がとうございます。lori trailer ni nak masuk ke kanan, nak masuk ke tak? Segam betul kalau trailer ni ah, lagak dah. Wanita seluruh dunia, ku ingin kau tahu. Tengok. Semoga dipermudahkan urusan Cik Audi ya. Saya tak nampak lelaki ke perempuan. Saya rasa lelaki. Sedang menukar tayar. Abang punya kamera dekat atas kepala bang. Steady. Nice. Nampak tinggi pemandangan dekat situ. Memang tinggi kan. Kalau letak kamera dekat atas kepala tu memang nampak tinggi lah. Memang kena align dia betul-betul bagi cantik baru tak nampak tinggi sangat lah. Tapi saya lagi prefer letak dekat tepi lah, sebab kadang-kadang bila kita bawa motor ni kita tak nampak kamera tu. At least kalau kita letak kamera, kita letak kat tepi kan, boleh nampak lagi lah kamera tu. Boleh jeling-jeling, jeling-jeling, jeling-jeling manja orang cakap. Tapi kalau letak kat atas helmet tu, possibility kita tak perasan kalau dia jatuh. Na'udzubillah. Tak perasan, tak perasan. Saya tak perasan. Maaf, maaf. Maaf. Masuk, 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 masuk. Masuk. Cik, privet, masuk. Astro. Astro. Piring Astro. Macam teringat saja yang capang ni. I think I want to sleep a little while this evening to watch football tonight. Yeah, yeah, yeah. Ke mana dia mau pergi? Ke sini ke ke sana? Ke sini ke ke sana? Ya. Dia dah masuk sini. Sininya Azad. Isi minyak la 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 la. Isi la minyak la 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 la. Baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah memberikan fi maratan kita sebenar. Amin. Nah, minum nak. Alhamdulillah. Okay. Cukup. Ini oleh ringgit. Alright. Saya sudah kembalikan. Okay. Anak dah kenyang. Kasih tangan dulu. Kalau kita tak letak kat sini ya. Hilang dah. Kau lebih selamat lintas kat sini je. Panas, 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 panas. Cuaca hari ni tak ada angin lah. Adakah malam ini akan hujan? Mungkin. Mungkin hari ini, hari esok atau nanti. Tak tahulah hujan ke tak. Hujan kot, soal kata tadi. Eh lekeh lho, traffic light bapa lah, monya ho. Ah, tahu takut. Ah, tahu takut. Jalan bang, jalan bang. Asyik kayuhan daripada abang kita meneruskan kayuhan mendakian bukitan. Ding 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 ding. Asyik semangat, asyik semangat, asyik kali. Segenden. Oh, wow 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 wow. Hai, terkejut aku. Mangai tok keluar tu ah, macam tu ah. Abang Hailak ni pun terkejut sekali. Sebaiklah selalu masing-masing. Tiba-tiba muncul tah dari mana. Alright guys, kita bertemu kembali nanti. Jaga diri semuanya. Bye bye. See you next time. Assalamualaikum.